Apa yang aku tak tengok betul lah attendance tu. Ada yang ada yang isi attendance lepas 3 hari kuliah. Apa yang aku tak tengok kot lah. Saya tak cakap bermakna saya tak tengok. Okay. Alright, so today we will be, by the way, good evening class. Okay. We will be going to your lecture 9, okay, on today because our lecture is a bit slow already. So, lambat 2 jam kot. So, saya nak ganti slow lah. Hari Sabtu ada kelas juga. Hari Sabtu ni ganti hari Senin kan. So, ada kelas lah. Okay. So, we'll be going to your topic 5 tonight, talking about hydrocarbon. So, when we talk about hydrocarbon is generally about what the name speak. So, it's the hydrogen and the carbon. We'll be talking about your hydrogen carbon. And in your hydrocarbon, we have 2 subtopics. We have your 5.1, which is your alkane. Okay. And your 5.2, which is your alkene. In the lecture, starting from this lecture, I think, most of the lecture we'll be discussing about naming, IUPAC nomenclature, naming, and also chemical reaction only. Okay. Test lain ataupun ada certain benda yang lain, physical property and so on, kamu akan belajar dan tutor lah. Okay. So we have your 5.1, 5.2. Malam ni kita akan bincang 5.1, we'll be talking about alkane. Alright. And then in your hydrocarbon, kita ada 2 kategori. We can split them into 2 ways. One of the way adalah aliphatic. We can split them into aliphatic. We can split them into aromatic. Aromatic that we learned so far is your benzene ring. You will have 1 topic. Next week, we will be going into benzene ring as 1 topic. In the benzene ring topic, kita akan belajar aromatic yang lain. Okay, kita akan belajar a few more aromatic. But at this moment, your aromatic in your mind should be only your benzene ring. Okay. And then you have your aliphatic over here. Aliphatic ada 2 jenis. One is alicyclic. One is acyclic. Okay. Satu cyclic. Satu lagi straight chain. Itu je beza dia. Okay. Satu ada kehadiran cyclic. Satu adalah straight chain. Cuma nama proper dia kita tak panggil straight chain lah. Nama proper dia kita panggil acyclic. Kat sini alicyclic. Okay, itu sahaja, satu kehadiran cyclic, satu kehadiran straight chain. Carbon-carbon triple bond over here kita tak belajar sangat ya. Carbon-carbon triple bond kat sini kita tak belajar sangat. Kita akan fokus pada your 5.1 alkane and your 5.2 alkenes. Alright. Hydrocarbon also can be separated into 2 types, which is your saturated and unsaturated. Unsaturated means the presence of your multiple bond. The presence of your multiple bond include your carbon-carbon double bond, include your carbon-carbon triple bond. That is your multiple bond. While saturated is simple, you only have carbon-carbon single bond. Saturated means everything is in single bond only. Bila semua benda dalam single bond, that is mean by your compound is already saturated. Bila kita ada kehadiran carbon-carbon double bond ataupun apa-apa double bond, that means you are unsaturated. Tak tepu lagi. Kalau carbon-carbon single bond, semua baru kita panggil dia tepu. Okay? So that is your saturated and unsaturated. We'll be going into your alkanes. Alright? We'll be going into your alkanes for this 1 hour. And in alkanes, the general... Okay, tak ada. Sorry. Okay. The general thing that you know about alkane, that you should know about alkane is the general formula of CnH2n plus 2. That is the general formula of alkane. Yang di mana kamu tahu, kalau dia adalah C2, dia patut adalah H6. Sebab 2 darab 2, 4, tambah 2, 6. Okay? That is your C2H6. Kalau kita ada H8, C8, bermakna dia akan jadi H18. 8 darab 2 tambah 2. Okay, that is your CnH2n plus 2. But that is only for straight chain alkane. That is only for straight chain alkanes. Alright. Kalau dia straight chain, yes, kita akan guna yang ni. But if you are having a cyclic CnH2n only,
CnH2n adalah untuk cyclic alkane. Kalau dia adalah cyclic, dia akan jadi CnH2n sahaja. Contoh, kalau saya ada 5 carbon. 5 carbon over here, 2 hydrogen untuk lengkapkan setiap satu carbon yang ada. Alright, we need 2 hydrogen for each of the carbon in here so that all carbon can have 4 bonds. And you realize over here, okay, you have your C5, you realize that you only need 10 hydrogen. But it's still an alkane. Dia masih adalah carbon-carbon single bond, dia masih adalah alkane. So for alkane, bila dia cyclic, kita hanya perlu CnH2n. Kalau dia straight chain, baru CnH2n plus 2. Jangan salah. Okay, jangan salah kat sini. That is the basic intro of alkane. We'll be going into naming. This is what we want to focus tonight, one of the things. Naming, there is a lot of rules in my notes. I give you one by one using example each and every one. The rules over here, I have the list over here. Okay, the step in the rules. But before learning the rules, we have something basic that I want to teach you. Okay, the first thing when you talk about IUPAC nomenclature, the very basic thing adalah kalau dia adalah number and number, dia adalah comma. Okay, kalau dia adalah number and number, in between the number adalah comma. Kita akan guna comma. Contoh, kalau saya ada 2,2-dimethyl. Alright, octane. Nampak tak 2,2 tu? 2,2 adalah comma. So kalau number dengan number dia adalah comma. Kalau dia adalah number dengan alphabet, dia adalah dash. Kalau number dengan alphabet, dia adalah dash. Again, number, alphabet, dash. Okay? See that? And then the next thing, if you look at the spacing between the dimethyl and octane, dimethyl and octane, bila antara alphabet dengan alphabet, majority, saya guna perkataan majority ya, bermakna ada keadaan yang akan jadi lain. Okay, saya akan bagi tahu bila kita jumpa nanti. But most of the time when you have alphabet and alphabet, there will be no spacing. Okay, when you have alphabet and alphabet, most of the time there will be no spacing. Kamu kena sambung sahaja. Okay, kamu akan sambung sahaja. So contohnya kat sini lah. Alright, most of the time ada masa yang dia akan space. Okay, so this is the general rules about IUPAC. Okay, IUPAC system kita akan guna sampai hujung sem. Kita akan jumpa IUPAC naming dalam setiap satu topik. Kalau naming kamu salah, kamu tak akan boleh jawab soalan. So, make sure you know the basic rules on how to write the name. Okay. Next, kita nak masuk kepada naming. The very first thing and the very basic thing that you should come across in your life is this. And in our syllabus in metric, we will learn until 10 carbon. We will learn until up to 10 carbon where if you have 1 carbon is methane, followed by ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, 7, octane, nonane, decane. Kita akan belajar sampai 10 carbon. So kamu kena tahu, kamu kena hafal, kamu kena boleh eja dengan betul. Dan di belakang dia semua adalah A and E. Kenapa di belakang semua adalah A and E? The same reason. Because we are talking about alkane. Since we are talking about alkane, belakang semua adalah A and E. Alkane. Alright? So, that is your methane all the way until your decane in a straight chain 10 carbon. Okay. That is your parent. Tak ada apalah kalau dia adalah rantai terpanjang kita. Next thing adalah, bila parent kamu bukan straight chain. Bila parent kamu bukan straight chain, dia jadi cyclic. So, bila parent kamu jadi cyclic, boleh jadi, tak ada masalah. Cuma, nama dia kena ada perkataan cyclo di depan. Kalau kamu perasan, nama belakang dia sama, 3 carbon. 1, 2, 3. Nama dia tetap propane, tapi kita tambah jadi cyclopropane. Nama dia tetap adalah hexane sebab kehadiran 6 carbon. Bila dia adalah 6 carbon, dia tetap hexane, tapi kat depan kita tambah cyclohexane. Itu beza dia.
So bila parent kamu adalah cyclic, kamu wajib ada nama cyclo at the end. Alright? Cyclopropane, cyclobutane, cyclopentane, cyclohexane, cycloheptane for 7 carbon, cyclooctane for 8 carbon, and so on. Okay? That is when your parent is a cyclic. Next thing. There will not be all the time you're having only parents. You will be having branches. Kamu akan ada substituent. So nama substituent senang je. Kita still akan guna yang depan, met. Kalau methane adalah CH4. Tapi itu bila dia jadi parent. Bila dia tak jadi parent, apa yang berlaku? Senang gila. ANE, alright, di belakang, akan diganti dengan YL. So daripada methane dia akan jadi methyl. That is your CH3. Dan dia akan jadi substituent. Contoh, kalau saya ada cyclic 5 carbon, saya ada CH3. So kat sini dia akan jadi parent. Cyclic akan jadi parent sebab dia 5 carbon. So kat sini akan jadi cyclopentane 5 carbon. So CH3 akan jadi apa? CH3 akan jadi cabang kamu. Your branches, or we call it properly your substituent. Your substituent over here will be named as methyl group. Okay? Itu guna dia. So you can see over here from ethane, apa yang kita buat adalah kita buang ANE, kita ganti dengan YL. So kalau kita ada propane, and what are we going to do is we are going to change the propane to propyl. See that? As easy as that. Okay? Tukar ANE kat belakang jadi YL, bermakna dia akan jadi substituent. Okay? Next. More substituent to come. If you have more substituent like this, yang ni kena hafal sikit, tapi hafal sekali, kita akan guna dalam semua chapter. Kita akan jumpa benda ni dalam semua chapter. Okay? So, the next substituent yang saya nak tengok adalah yang cyclic dulu. Sama juga, bila cyclic, kita akan ada cyclopropane tadi. So, cyclopropane kamu pun sama. Apa yang kamu buat adalah ANE diganti dengan YL. Alright? So, cyclopropane. Kalau jadi substituent, cyclopropyl. That's it. Okay? Kalau dia adalah cyclobutane, sepatutnya kalau dia adalah nama. Tapi sekarang, ANE akan dibuang dan diganti dengan YL. Cyclobutyl. Okay? Nampak? Okay. Next. This one, you need to pay a bit of attention. It might be tough right now, but eventually you will get it. Okay, first and foremost, I want to insist on the red line. First and foremost, I want to insist on the red line. The red line is where kita sambung dengan parent. The red line adalah di mana kita sambung dengan parent chain kita. That is our parent chain that attach. Okay? Dan kita ada another 5 substituent that is very special. Nama dia adalah isopropyl, the first one. Dia adalah 3 carbon, tetapi dia bukan 3 carbon straight chain. Dia adalah 3 carbon branch. That is your isopropyl. Beza dengan propyl is you have your parent. Alright. Kalau adalah propyl bermakna saya akan ada 3 carbon straight chain. Yang ni adalah propyl. Okay, that is my propyl. That is my isopropyl. Dia bukan straight chain. Okay. Isobutyl sama juga. Apa beza isobutyl dengan butyl yang lain ni? Semua butyl ni apa beza ni? Kalau dia adalah butyl sahaja, saya ada parent. Okay. Saya akan sambung, parent tu akan disambung dengan 4 carbon susun straight chain. Tak muat. Tak muat. Saya akan ada 4 carbon. Okay. Susun bonded kepada parent. Okay, that is my butyl. Tapi kalau kamu tengok semua yang lain, dia tak sambung dengan straight chain. Dia sambung dengan CH2. Lepas tu dia cabang ikan. Lepas tu dia jadi cabang ikan. Alright, ekor ikan. That is your iso sekali lagi. Iso bermakna dia ada ekor ikan tu. Nampak? Dia ada CH2. Lepas tu dia ada macam ni. Alright. That is your ekor ikan. Nampak tak ekor ikan dia?
Okay. And your side butyl ada dash, third butyl ada dash. Yang ni kena hati-hati. Tadi kita kata alphabet dengan alphabet tak ada space kan? Ni adalah special case-nya. Side butyl and third butyl maksudnya secondary butyl and also tertiary butyl. Okay? Nampak tak carbon ini, I don't know whether you realize or not, this carbon is actually a secondary carbon. 1, 2. Sebab tu dia jadi side butyl. Secondary carbon in the butyl attached to the parent. The secondary carbon in the butyl, the 4 carbon, the secondary carbon terlekat pada parent. This is actually the tertiary carbon. So the tertiary carbon in the butyl, 4 carbon, 1, 2, 3, 4, butyl. The tertiary carbon attached kepada parent. Itu maksud dia. Side butyl, third butyl, secondary butyl, tertiary butyl. Okay. Last but not least is your neopentyl. Neopentyl, obviously 5 carbon. Yang ni senang. Dia mesti kena form a cross. So that is my carbon, that is my carbon, that is my carbon, that is my carbon, that is my carbon attached to parent. Okay. That is my neopentyl. Easy. Dia kena form a cross. That is your neopentyl, 5 carbon. Okay. Substituent ni, it might take some time for you to memorize. But like I say, you will be having your naming in the rest of the chapter. So when you have naming for the rest of the chapter, make sure you understand it. Make sure you, eventually before your final, you should be able to know every single one of it. Kalau ada tiap-tiap chapter pun kita belajar naming, tiap-tiap chapter saya jumpa isopropyl, isobutyl, tak kenal lagi. Okay. So, like I say, we have quite a few steps for your naming. I won't go through each and every one. Saya akan go through each and every one, but I won't baca lah. Kita akan buat example terus. Okay, kita akan buat soalan terus. So when you come across a question, alright, when you come across a question, the very first thing that you should do is not looking at it. The very first thing that you should do is you're going to expand your structure. That is the first thing. Tak payah tengok kat dia weh. Dia ada bracket macam-macam, dia ada bracket macam-macam. Ha nak tengok, lepas tu nak dapat nama terus kat sini. Saya pun tak dapat. So the very first thing that you do is you expand that. CH3, CH, the CH bonded to CH2, CH3, and then bonded to CH2 dua kali, and then bonded to carbon. Miss how to different third butyl and the neopentyl. Third butyl having 4 carbon in total. Third butyl, saya padam sikit lah. Your third butyl having only 4 carbon because it's a butyl. 1, 2, 3, 4. Neopentyl is a 5 carbon. You are having 1, 2, 3, 4, 5. Your third butyl is not a cross. Your third butyl is a T. 1, 2, 3, 4. Your neopentyl is a cross. 1, 2, 3, 4, 5 in the center. Okay? Jelas ke? Okay ke? So far so good? Thank you. Alright. Balik kepada soalan. So first and foremost, what are we going to do? Where am I? Where do I stop? Okay, carbon having 3 CH3. So expand your structure is the very first thing. Okay? And then the first step that you will always do is to find the longest carbon chain. Cari rantai yang paling panjang. A bit of tips. Kita ada banyak hujung kalau kamu perasan. Apa maksud teacher hujung? This is the end, this is the end, this is the end, this is the end, this is the end. Betul? Carbon-carbon yang hujung. So selalu isu budak adalah, teacher saya tak tahu rantai carbon mana paling panjang. Tu isu budak. Macam mana nak cari? Susahlah nak kira teacher, kira, kena kira semua tempat. Ya, betul. Kita memang kena a bit of try and error. But there is guidance. Tengok rantai hujung mana yang paling panjang. Apa maksud saya paling panjang? Kalau kamu tengok yang ni, kita tengok, saya letak nombor sikit lah. 1, 2, 3, 4,
5. Saya letak nombor untuk guide kamu je. Kalau kamu tengok nombor 1, apa maksud hujung yang panjang, apa maksud ekor yang panjang? 1, kamu bergerak 1 carbon, kamu dah jumpa cabang. Nampak tak cabang? Bila kamu bergerak ke carbon kedua, kamu dah jumpa cabang. Okay, cabang like this. Ni cabang dia. So yang ni bermakna dia hanya ada 1 carbon di bahagian ni. 1 carbon je hujung ni. Tengok nombor 2. Nombor 2 ada 1 carbon gerak, 2 carbon, gerak 3 carbon, jumpa carbon ketiga, baru ada cabang. Betul? So kat sini ada 3 carbon. Kat sini ada 2 carbon, baru jumpa cabang. Okay, dah jumpa cabang. So, nombor 5 pula sama. Nombor 5 pula, kamu bergerak dari sini, carbon pertama, turun ke carbon kedua, lepas tu dah ada cabang dah. Cabang, cabang, cabang. So, carbon kedua dah jumpa cabang. Okay? Untuk carbon nombor 4 dengan carbon nombor 3 pun sama. Hujung 3 dengan hujung 4 pun sama. Bergerak 1, bergerak kedua, dah jumpa cabang. Bergerak 1, bergerak 2, dah jumpa cabang. So, hujung yang paling panjang, maksud teacher kat sini, sebenarnya adalah this one. Yang nombor 2 tu. Okay? Kita padam sikit, nak bagi kemas sikit. Alright. So that is what I mean by panjang. Okay, that is what I mean by ekor yang panjang. This end is the end that longer a bit. 1, 2, jumpa carbon ketiga, baru kamu ada split. So saya akan mula dengan hujung ni. Saya akan mula dengan hujung ni. Sebab dia memang nampak gila dia panjang. Alright. So saya akan gerak 1, 2, 3. Lepas tu tengoklah sayang, kamu ada 2 jalan. Kiri, kanan. Kita nak rantai paling panjang. Hang rasa gerak kiri ke gerak kanan? Of course lah gerak kanan. Alright, gerak kanan. Nampak jauh lagi banyak carbon. Okay. Bergeraklah sehingga kamu jumpa cabang. Ada cabang atas, ada cabang bawah, ada cabang terus. Cabang atas 1 carbon, cabang terus 1 carbon, cabang bawah pun 1 carbon. So bila semua adalah 1 carbon, dia sama je lah kamu bergerak mana pun. And that is my longest carbon. Okay? And that is my longest carbon. So my longest carbon sekarang, berapa carbon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So apa yang saya akan buat dalam exam? Saya akan cari rantai paling panjang dan teacher akan letak nama. Saya jumpa satu benda, saya akan letak satu nama. Saya jumpa satu benda, saya akan letak satu nama. Okay? So saya dah jumpa rantai paling panjang, saya heptane. So saya duduk diam-diam. Next, apa yang kita akan buat? Kita akan bagi nama kepada substituent kita. Okay, kita akan bagi nama kepada substituent kita. Substituent saya 1 carbon. So saya pun bagi nama methyl. Kat sini pun sama, 1 carbon, methyl. Kat sini pun sama, 1 carbon, so methyl group. Okay. Bila kita dah jumpa semua substituent, step pertama jumpa parent. Step kedua, jumpa substituent. Step ketiga, kita bagi lokasi. Kita bagi position kepada substituent kamu. Setiap orang kena ada nombor. Setiap orang deserve a number. So kita pun bagi nombor kat dia. Okay. Bagi nombor, kena bagi nombor paling rendah. Kita ada 2 hujung, atas dengan bawah. Nak kira dari mana akan depends on siapa dapat nombor paling rendah. Kalau teacher kira dari bawah, 1, 2, 3 baru jumpa orang. Kalau kita kira dari atas, 1, 2 dah jumpa orang. Kita nak nombor paling rendah untuk jumpa kawan. So 2 dengan 3, belajar tadika kan? 2 dengan 3, siapa nombor lagi rendah? 2 lah. So bila 2 lagi rendah, therefore you must always give the lowest number to the substituent. So we will count from the top, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You have 7 carbon. When you have the number already, give the number to your substituent. Over here, I have a 2 methyl. Over here, I have a 2 methyl also. Carbon nombor 2 pegang 2 kumpulan. So, dia lah. And then kat sini, saya ada 5 methyl. Duduk diam-diam. Okay. So, sekarang, structure kamu dah lengkap. Dah ada number parent, dah ada position, dah ada nama substituent. Dan kita nak tulis nama penuh dia. Macam mana nak tulis nama penuh?
Bila kamu nak tulis nama penuh, kamu ada benda yang berulang. When you have something repeated, bila kamu ada benda yang berulang 3 kali, kamu boleh guna prefixes. Kita ada satu benda, kita panggil prefixes. Prefixes kalau ulang 2 kali, kita akan guna die. Alright? Kalau ulang 3 kali, macam soalan kita akan guna try. Kalau ulang 4 kali benda yang sama, kita akan guna tetra. Okay? So sekarang ulang 3 kali. Bila ulang 3 kali, kita akan guna try. So nama penuh dia akan jadi 2,5 trimethyl. Alright? Heptane. Dan look at the way I arrange my number. Nombor kena susunan urutan meningkat. Nombor kena susunan urutan meningkat 2, 2, 5. Mesti adalah ascending order, increasing order. Okay? Dan setuju tak dia comma? Comma, because it's a number. And then kamu ada dash kamu sebab alphabet dengan number. Kamu ada trimethyl kamu. Alright? Trimethyl kamu. And next, last but not least, bila saya jumpa perkataan try, bila Miss Wang jumpa perkataan try dalam jawapan, saya kena ada 3 nombor kat depan. Sebab apa? Try bermakna benda ni wujud 3 kali. Benda ni wujud 3 kali kat 3 tempat. Walaupun nombor yang sama, tetap kena ulang 3 kali. Okay? Make sense? And last but not least, alphabet dengan alphabet, no space. Simple. Okay? Very simple. So, kita patah balik sikit kepada rules. Identify the longest carbon chain. We done it. Design and give the lowest possible number for the substituent. Kita buat. Okay. Kalau more than 2 substituent, kita guna prefixes. Soalan tadi guna try. We have used it. Okay. If 2 or more different substituent, okay, yang ni belum. If 2 same long carbon, belum. Cycloalkane, belum. So, kita dah buat yang paling asas. Baru 3 rules, kamu dah dapat nama penuh dia. Okay, simple. Next, contoh lain. Contoh seterusnya. Alright. So, if you look at this structure, dia dah basically expand untuk kamu. Kecuali kamu ada bracket kat sini. CH3 bracket 2. So, apa yang teacher akan buat? Teacher akan expand dia sahaja. Miss Wong akan expand dia sahaja. Saya akan jadikan dia CH3. Saya akan jadikan dia CH3. Okay, kita expand dia sahaja. Alright, kita expand dia sahaja. Kembangkan dia sahaja. Okay. Next, kita nak cari rantai paling panjang. Alright, kita nak cari rantai paling panjang. Sama juga. Apa yang kita akan buat? Kalau saya buat macam ni, dia nampak tak? Not bad, not bad. Okay. So, apa yang kita akan buat adalah sama macam tadi. Kita nak cari ekor yang panjang sikit. So, kita ada banyak hujung. Kita ada banyak hujung. Ni adalah hujung. Ni adalah hujung. Ni adalah hujung. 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 So, kita cari hujung yang paling lambat jumpa cabang. Kita akan cari hujung yang paling lambat jumpa cabang. Yang ni, 1, 2, 3 dah jumpa cabang. Okay. Yang ni 1, 2 dah jumpa cabang. Yang ni memang out dah lah. Bawah ni memang out dah lah sebab 1, 2 dah jumpa cabang. Yang atas tu dah 3 dah. Next. 1, 2, 3 jumpa cabang. Okay. Potensi boleh lawan. 1, 2, 3 jumpa cabang. Sama. Ada potensi boleh lawan 3 orang. 1, 2 dah jumpa cabang. 1, 2 dah jumpa cabang. So yang ni pun out lah. Okay. Yang ni out, out, out. Okay. So, 3 ni, yang mana satu kita nak start? Carilah daripada 3 ni. Kamu kena kira daripada 3 ni. Kalau saya ambil 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5. 6, 7, 8, 9. Kalau straight, 9. Kalau saya turun ke bawah. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 juga. So, yang tadi 9. You have 9. Sekarang pun kamu ada 9. Okay. Next. Kalau saya ada lagi.
Kita boleh ada 1, 2, 3, 4. Naik ke atas pula. 5, 6, 7, 8. 8 je. Naik atas 8, straight pun 8. So 8 je, out dah lah. Alright, 8 saja out dah lah. Biru memang tak akan masuk lah. Out dah 8 sebab kita ada 9 sekarang. So saya ada 2 9. 9 straight dengan 9 hijau. Yang mana saya nak guna? From here, you need to look at the another rules. If you have 2 same longest carbon chain, kalau ada 2 rantai yang sama panjang, kita kena pilih rantai with most substituent. Kita kena pilih rantai yang paling banyak substituent. So which one are we going to choose? Kita tengok dulu. Kalau teacher kuning kan, kalau kita ambil kuning, saya ada berapa kumpulan substituent? 1, 2, 3. Okay, kita ada 3 kumpulan. So kalau ambil kuning, saya ada 3 substituent. Okay. And then, kalau kita ambil hijau, what happen kalau kita ambil hijau? Kalau kita ambil hijau, 1, turun, kita ambil hijau. So kalau ambil hijau, ada berapa substituent pula? Kita ada 1, 2, alright, ada 2, dan masih ada 3. Ada 3 juga. So ada 3 juga. Bermakna hijau dengan kuning kat sini adalah sama. Okay, dua rantai yang panjang akan bagi 3 substituent. Dua rantai 9 carbon. Or both of the longest carbon chain is going to give you the same number of substituent. So kalau same number of substituent, ambil je lah mana-mana kamu. So sebab saya letak hijau last, so kita ambil hijau lah. And we agree on hijau adalah 9 carbon. 9 carbon. Azwani tadi. Azwani. 9 carbon. Nama? Nonin. Okay. So that is your naming. Nonin. Letak dulu nama parent tu. Okay. Jangan letak nama full terus kat hujung. Jangan buat macam tu. Letak satu-satu. Sama. Next kita akan bagi nama kepada substituent. Saya akan bulatkan substituent satu-satu. Saya akan bagi nama. So sekarang yang ni 2 carbon. 2 carbon bermakna ethyl. Saya ada methyl, saya ada ethyl. Yang ni, nampak tak jumlah dia berapa carbon? 1, 2, 3, 4. 4 carbon. So dia mesti adalah butyl. Dia mesti adalah butyl. Tapi dia bukan butyl straight chain. Dia bukan butyl rantai panjang. So dia adalah butyl apa? Dia adalah butyl yang kamu bergerak, kamu jumpa ekor ikan. Dia split. Alright? Dia split. Kamu jumpa ekor ikan. So bila kamu jumpa ekor ikan kat situ, maksudnya dia adalah your isobutyl. Dia adalah your isobutyl. Okay? Kamu bergerak, kamu jumpa ekor ikan. That is your isobutyl. 4 carbon, tapi nama dia adalah isobutyl. Isobutyl. Okay? Next, kita letak numbering. Kita kena letak nombor. Kita nak kira dari kiri atau kita nak kira dari bawah kanan. Sama, kita akan kira dari nombor yang dapat nak nombor terendah terlebih dahulu. So kalau kira dari kiri, saya jumpa 1, 2, 3. Nombor 3 dah jumpa orang. Kalau kira dari sini, 1, 2, nombor 3 pun jumpa orang. Kalau macam tu, besok nak ambil yang mana? Nombor 3 pun jumpa orang. Kalau macam tu, kita sambung. Kita akan sambung. Kalau saya ambil yang atas, 1, 2, 3 jumpa orang, 4, 5 jumpa orang. Okay? 3 dengan 5 jumpa orang. So kalau ambil bawah, 1, 2, 3, 4, 5 juga jumpa orang. So start dari atas atau start dari bawah pun sama. Kita dapat position 3, kita dapat position 5. So kalau sama, ambil yang mana? Tengok nombor 3, alfabet siapa datang dulu. Belajar ABC kan? Tengok kat nombor 3. Nombor 3 warna merah, ethyl datang dulu. E. Nombor 3 warna biru, M datang dulu. Methyl. So belajar ABC. M dengan E. Cikgu saya ajar E datang dulu lah.
So kalau E datang dulu, bermakna kita akan ambil kiraan warna merah. Kita akan ambil kiraan warna merah. So kita akan ambil nombor 3, nombor 5, nombor 6, nombor 7. Okey. 8, 9. Kita akan ambil 3 untuk etil sebab alfabet. Kenapa kita ambil 3 alfabet untuk etil? Bukan sebab dia E. Sebab 3 methyl, 3 etil, kita ambil 3 etil. Therefore, isobutyl akan jadi 5. Methyl akan jadi 7. Okey. Kat sini, saya nak kamu tengok betul-betul satu benda. Isobutyl, kita akan ambil kira I. Isobutyl, kita akan ambil kira alfabet I. Etil, kita ambil kira alfabet E. Methyl, kita ambil kira alfabet M. So, dia akan jadi ABC, susunan ABC. E akan datang terlebih dahulu. So, kamu akan dapat nama penuh dia 3-etil. Dash. M dengan I. ABC. H-I-J-K-L-M. I datang dulu. So, 5 isobutyl. 7 methyl. No name. This is the full name. Okay? This is the full name. Nampak? Okay. A bit of attention over here. Bila kamu ada prefixes. Okay? Bila kamu ada prefixes di, tri, tetra, sec, third, alfabet ini akan ignore. Maksud teacher, kalau saya ada di-etil, yang saya akan ambil kira adalah E. Kalau kita ada dimethyl, yang kita akan ambil kira adalah M. Kalau Miss Wong ada tri-methyl, sama, kita akan ambil kira M. Kalau saya ada sec-butyl, kita akan ambil kira B. Kalau saya ada third-butyl, saya akan ambil kira B juga. Kenapa? Sebab prefixes di, tri, tetra, diorang bukan nama. Diorang hanya penjodoh bilangan. Diorang hanya satu prefixes. Diorang bukan nama. Sama juga dengan sec-butyl dan third-butyl. Sec adalah secondary, third adalah tertiary. Dia bukan nama dia. So, kita tak ambil kira. Tapi, kalau dia adalah iso, iso dengan neo adalah memang nama dia. So, iso kita akan ambil kira I. Okay? Ingat yang tu. Alright? So, next, kita ada a few more exercise. Kamu boleh cuba. Kalau kamu dah cuba, boleh tanya nama dia apa. Saya boleh bagi tahu. Saya boleh bagi tip sikit. Parent dia adalah octane. Okay, parents dia adalah octane. Okay, itu tips yang saya boleh bagilah. Parents dia adalah 8 carbon. Okay, kita buat satu cyclic. Cyclic over here that I have is a 5 carbon cyclic. Dan juga saya ada straight chain. So, kalau ada cyclic dengan straight chain, siapa nak jadi parent? Siapa yang banyak carbon, siapa jadi parent? Cyclic saya 5 carbon. Cyclic kita 5 carbon. Cabang saya kat sini, straight chain saya 1 carbon, 2 carbon. 3 carbon. 3 carbon je. Kat sini pun lagi pendek, 2 carbon je. So, 5 carbon dengan 2 carbon dan 3 carbon. Obviously, 5 carbon menang. So, bila 5 carbon menang, 5 carbon akan jadi parent. Nama parent ni kena jadi cyclo. Cyclo 5 carbon, cyclopentane. Okay? Dia akan jadi cyclopentane. Substituent, 1 carbon, 2 carbon. So, substituent kat sini akan jadi ethyl. Substituent kat sini adalah 3 carbon. 1, 2, 3. Ingat tak, kita akan tengok daripada ikatan parent. So, ikatan parent, nampak ekor ikan? Dia bukan straight chain, dia ekor ikan. So, 3 carbon, dia akan jadi isopropyl. Okay, dia akan jadi isopropyl. Numbering untuk cyclic senang. Numbering untuk cyclic sangat senang. Salah seorang kena pegang nombor 1. Sebab kita nak nombor terendah. Betul? Bila kita nak nombor terendah, saya nak start kira daripada siapa? Senang je. Kita akan start kira daripada salah seorang yang pegang substituent.
Dan nombor 1 nak jatuh kat siapa? Lagi senang. Tengok alfabet. Tengok alfabet terus. Saya ada alfabet E, saya ada alfabet I. E dengan I, siapa datang dulu? E datang dulu. Therefore, nombor 1 mesti jatuh kat dia. Bila nombor 1 jatuh kat dia, kita ada 2 arah je. Pusing ikut jam, pusing lawan jam. Kamu nak ikut jam atau lawan jam akan depends siapa paling cepat jumpa kawan seorang lagi. Which one will give the lowest number to another substituent? Arah tu kita pusing. Okay? For this question, kita pusing atas ke kita pusing bawah? Bawah. Kita pusing bawah. Senang. Sebab tu saya cakap, cyclic sebenarnya lagi senang. Sebab saya akan dapat 1, saya akan dapat 3. So yang ni akan jadi 3 iso, yang ni jadi 1 ethyl. Cyclic jauh lagi senang. Okay? Make sure cyclic kamu betul. Tu je lah. So over here, nama dia adalah 1 ethyl, 3 isopropyl. Spelling jangan salah. Cyclopentane. Semua adalah sambung, tak ada space. Alright? Semua adalah bersambung, tak ada space. Simple. Alright? Very simple. Boleh? Kita akan buat naming untuk semua chapter. Hari Sabtu pun kita akan buat naming lagi tapi untuk alkene. So rules and regulation untuk naming jangan lupa. Alright, rules and regulation untuk naming sama. Kita sentiasa cari rantai yang panjang, kita sentiasa bagi nama untuk substituent. Itu start asas. Rantai paling panjang, nama untuk substituent, nombor. Lepas tu baru kita fikir benda yang lain. Alphabet ke, kita nak susun macam mana ke, yang tu semua nanti. Okay, make sure you get this right dulu. Alright. I hope naming is okay for you. I hope naming is okay for you. If you come across any structure that you cannot do, you can always ask. Okay, you can always ask. Next, I want to go into a bit of chemical reaction. Sangat simple je. Kalau ikutkan tutor yang patut ajar lah. Okay, tutor yang patut ajar. Tapi saya nak bincang sikit juga kot. 15 minutes. Alright, very quickly. Supaya kamu nampak sikit bila kamu masuk tutor. Halogenation of alkane is actually for alkane. You know what is the best about alkane? You only have one chemical reaction. Satu je. Kita hanya belajar halogenation of alkane. Satu benda sahaja. Tak belajar benda lain. Dan bila kita belajar satu benda je sayang, bermakna dia mesti keluar exam lah. Okay? Habis cerita. Alright? Dia mesti keluar exam lah. Because that is the only thing that you learn. So halogenation of alkane over here. The type of reaction is your free radical substitution. Substitution. If you remember last Monday kita belajar substitution. Ganti. Okay? Saya akan tunjuk kat kamu apa yang mengganti apa. Okay? Kita ganti apa dengan apa. Kita mesti kena ada kehadiran UV untuk yang ni. Proses ni mesti kena ada UV. Because it's to provide energy for the homolytic cleavage to form free radical. Kita ada dua jenis. Kita guna chlorination atau bromination. Bermakna, kat sini chlorination kita guna Cl2 UV. Kat bromination senang, kita guna Br2 UV. Itu maksud dia. Bezanya adalah chlorination, dia adalah equivalence product. Bermakna kalau saya ada produk A tambah B, saya hasilkan A tambah B, diorang akan jadi 50%, 50%. Tapi kalau bromination, saya akan dapat, let's say X dengan Y, dia akan ada manusia yang 99%, dia akan ada manusia yang 1%. Dia ada major, minor. Alright, dia ada major, minor. Major 99%, minor 1%. Ingat, chlorination tak ada major minor. Cl tak ada major minor. Cl semua orang sama rata. Bromine ada major minor. Okay, dia kena ada boss. Dia kena ada siapa yang paling besar dalam tu. Ingat yang tu. Okay. So, next kita nak pergi contoh terus. Saya nak tunjuk kat kamu apa yang menggantikan apa. Over here, the tips adalah hydrogen diganti oleh Cl atau Br. So, cari hydrogen yang diganti tu. I want to remind you when you're talking about cyclic, semua ni adalah carbon.
Everything of this is carbon. And since this is carbon, every single carbon should have 2 hydrogen. And since the cyclic sekarang, cyclic kat sini sayang, tak ada perbezaan antara carbon. Semua carbon pegang 2 hydrogen dan semua orang sama. So bila semua orang sama, kita tak perlu ganti semua orang. Kita perlu ganti 1 hydrogen je. Gantilah mana-mana hydrogen yang hang nak. Kalau saya ganti hydrogen ni, bermakna produk kita akan jadi cyclic. Carbon ini sahaja akan berubah. Carbon ni akan pegang 1 je hidrogen tinggal. Yang lain, 1 lagi akan diganti oleh Cl. Cl seorang datang dari mana? Cl datang dari sini. Okay. Cl datang dari sini. So, 1 Cl sahaja akan digunakan. 1 lagi akan jadi mana? 1 lagi akan gabung dengan hidrogen yang dikeluarkan itu. So, hidrogen diganti oleh Cl. Hydrogen diganti oleh Cl. Nampak? Okay. Simple. Itu maksud dia. That is your halogenation. Halogen menggantikan hydrogen. Halogenation. Okay. Simple. Next. Kita pergi yang susah sikit. Bila kamu tengok kat sini, kita ada banyak hydrogen. Kita ada banyak hydrogen dan macam mana kita nak tentukan hydrogen itu adalah berbeza. Salah satu cara adalah tengok kelas. Pakcik ni primary, pakcik ni secondary, secondary, primary. Salah satu cara adalah tengok kelas. Okay. So saya ada primary dengan primary. Biasanya, bukan selalu biasanya when it's the same class, they might be the same. If they are the same class, they might be the same. So, let's try. If I want to replace one of the hydrogen over here, teacher nak kembangkan sebab saya nak kamu nampak. Your hydrogen, your hydrogen, your hydrogen. So I want to substitute one of the hydrogen over here. In the other words, this carbon will only left with 2 hydrogen. One of the hydrogen will be substituted by Cl. And perubahan berlaku kat dia je tau. Orang lain salin balik. Jangan buat apa. Nampak? We only identify the changes. We only focus on the changes. Kalau kita dah decide hydrogen ini diganti, the rest of the thing copy paste. That's it. We only focus on the changes. Jangan rasa dia susah. Kalau Miss Wong boleh bagi structure panjang ni, saya boleh bagi structure yang panjang lagi. Alright, saya boleh bagi structure yang sangat panjang. Tapi kalau saya bagi tahu, saya hanya nak ubah 1 hydrogen, which is this. Yang lain, panjang mana pun, kamu salin balik je. Jangan tertipu sangat dengan soalan tu. Soalan bagi structure yang panjang hanya untuk tutup mata kamu dan kelirukan kamu. Sometimes structure panjang tu tak ada efek pun. Kita salin balik. Faham? Alright? So, don't be cheated by it. Therefore, kita hanya salin balik yang lain yang tak berubah tu. Next. Tadi saya kata dia ada different class. Bila dia ada different class, okay, dia might be different. Kita check untuk yang ni, primary yang ni. Sama tak kalau Miss Wong ganti one of the hydrogen in there jadi CH2, salah satu diganti dengan Cl. Sama tak dengan atas? Sama tak dengan atas? Sama. It's actually the same. 1, 2, 3, 4. Cl duduk carbon nombor 1. 1, 2, 3, 4. Cl duduk carbon nombor 1. Sama je. Okay. So, bila sama je, tak payah buat. Sebab sama. Therefore, kita bergerak kepada secondary. Kita bergerak kepada salah satu secondary. Salah satu secondary ada 2 hydrogen. Kita kembangkan sikit. Saya ada hydrogen, saya ada hydrogen. Dan kita hanya fokus pada orang yang kita nak ganti. Orang lain salin balik, tambah. Sebab dia adalah produk kedua. Tambah, C, H kekal, hydrogen diganti oleh Cl, sambung dengan CH2, sambung dengan CH3 tak berubah. So yang ni akan berbeza because you have carbon number 1,
carbon number 2 pegang Cl. Nampak? Two different things. 1 chlorobutane, 2 chlorobutane, two different things. Okay? And back to the secondary. Kita ada 2 secondary kat sini. Sama je kan? Kalau ganti mana-mana pun tetap jadi 2 chloro. So akan dapat sama. Byproduct jangan lupa tambah HCl. Okay? Dan sekarang kita ada 2 produk. Dan kalau kamu ingat chlorination, dia akan jadi 50%. Dia tak ada major minor. Itu maksud teacher 50%. Bila ada 2 orang dalam chlorination, dia akan jadi 50-50. Okay? Sama banyak. Tak ada siapa bos, tak ada siapa menang. That is your chlorination. Berbeza dengan bromination. Bila kita ada bromination, saya kembangkan yang ni. Saya ada C, CH3, CH3, CH3. And kita ada H. Over here, class it, I have primary, tertiary. Quite obvious, tertiary special lah. Betul, tertiary ni special lah. Tertiary carbon ni special lah. So, hydrogen ni kita ganti dulu. So, bila hydrogen ini sahaja diganti, yang ni kekal, yang ni kekal, yang ni kekal. Sayang, kita salin balik je weh. Guys, we basically salin balik yang tak berubah. Apa yang susah, aku tak tahu. Tapi sekarang, saya ganti dengan Br. So, hydrogen kita ganti dengan Br. Diganti. Okay? So, tertiary dah selesai. Tertiary dah selesai. Bila tertiary dah selesai, kita bergerak ke primary pula. Okay, tertiary dah selesai, gantilah mana-mana satu primary. Sebab sama je nanti. So, saya ganti mana-mana satu primary, bukan ganti semua. Sebab tu saya cakap, saya suka kembangkan. Bukan ganti C, kita ganti H. Ganti mana-mana satu H. Bukan ganti CH3. Ganti H kat primary ni. So, yang lain, yang tak berusik, kekal. So, salin balik, tambah CH3, C, H, CH3 kekal. Pacik ni akan dapat C, H2 kekal. Br dapat baru. Br dapat baru. Okay, you got a new Br over there, diganti. Dan tambah HBr. Semua primary yang lain akan sama. Kalau tak percaya, kamu cubalah. Okay, dia akan dapat sama. Kat sini, next thing yang saya nak ajar. Kita ada major minor. Bila kita guna bromine, kita kena ada yang 99% tu. Siapa nak jadi 99%? Senang je. Higher classification akan jadi major. So, pacik ni tertiary. Carbon yang pegang Br, kita tengok pada carbon yang pegang Br, tertiary. Carbon yang pegang Br adalah primary. So, tertiary lebih tinggi berbanding primary. Tertiary major, primary minor. Nampak? Tak payah letak persen tau. Tak payah letak 99%. Kita guna perkataan major dengan minor je. And how do we identify the major minor? Very simple. Major bila classification dia lebih tinggi, minor bila classification dia lebih rendah. Major adalah yang sentiasa lebih tinggi. Okay, setakat ni soalan? Madam. Ya. Apa tu nak letak BR tu kan? Dia tak kisah yang mana dulu, primary, secondary ataupun tertiary. Kisah pun. Bila kamu tulis jawapan, major datang dulu atau minor datang dulu tak kisah. Kalau saya terbalik, saya tulis major dulu pun tak ada masalah. Tapi label kat bawah kena betul. Alright, tulis jawapan siapa dulu, nak ganti siapa dulu tak kisah. Macam yang ni kan, tadi kamu ganti yang ni dulu. Katakan kamu tulis yang ni dulu. Tak ada masalah, sama je. Yang penting label kat bawah kena betul. Oh, by the way, hampa tinggal block 50 ni. Kalau chlorine, kita tak payah tulis apa langsung. Kalau chlorine, dia tak ada major minor kan? Tak payah tulis apa langsung. 50% semua tak payah letak. Jangan letak major minor.
Tapi kalau bromine, dia ada major minor, kita hanya guna perkataan major minor. Tak payah guna 99% dengan 1%. Okay. Again, tengok pada kelas sahaja. Daniel, saya jawab soalan ke? Jawab. Thank you, Madam. Yang lain, soalan? Saya tak banyak tanya bukan sebab mood saya baik. Saya tak banyak tanya sebab ni chapter baru yang pertama. Han tengoklah nanti bila kita dah belajar banyak aku tanya ke tak. Okay, I have some homework for you. Try this. If you have tried, anybody have tried? Belum ada. Alright, try this. And I want to know banyak mana produk yang boleh terhasil. Ada banyak, okay. Lebih daripada apa yang kita belajar. Ni adalah contoh paling banyak. Dia ada banyak produk, saya bagi tahu siap-siap. Tapi sebab dia adalah bromine, so dalam banyak-banyak produk tu, lepas kamu lukis semua produk tu, saya nak tahu siapa adalah major. Kita akan jumpa hari Sabtu untuk kuliah lagi dan kita akan masuk alkene. Di hari Sabtu kita akan masuk alkene dah. Di alkene kita akan buat sama, kita akan buat naming dengan reaction. Okay, kita akan buat naming dengan reaction juga. So di alkene, sebelum masuk alkene saya nak tengok yang ni dulu. Alright, boleh ke? Boleh, Miss. Okay. Okay. Alright. Balik digest sedikit pasal naming. Balik digest banyak pasal naming dan cuba latihan ni. Sebab alkene nanti kita akan masuk sama. Kita akan masuk IUPAC naming. Kita akan masuk naming lebih kurang sama dengan apa yang kita belajar. Dan kita akan masuk reaction juga. Okay. So, satu benda je saya minta. Tengok pada naming dan siapkan latihan ni. Reaction saya boleh ajar. Tak apa. Okay. So, I think that's it for today. Ada soalan ke so far? Ada, Miss. Okay, you might struggle a bit. Kalau siapa yang dengar mungkin kamu akan lost sikit. Kalau siapa yang dengar dan faham bagus. Siapa yang tak dengar tu good luck and all the best. Okay. Siapa yang rasa ada masalah tak faham nama tu boleh tanya. Boleh WhatsApp, boleh tanya. Kalau ada contoh soalan lagi bagus. Okay, ada soalan jumpa tak boleh buat, tanya. Alright. And this is only your attendance. Thank you. Have a good night. I'll see you guys on Saturday for the whatever class it is. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Sure. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yes. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Madam. Thank you, Miss. Teacher. Teacher. Yes, sikit. Nak Ya, tanya. Ya. Ya, teacher. Apa hari tu, bukan hari tu. Dulu teacher ajar kan, yang apa ni reaction tu bukannya macam contoh kan yang BR tu. Anak panah tu bukannya BR tu boleh tambah dekat depan. Macam apa-apa, lepas tu tambah BR tu, lepas tu UV tu duduk atas anak panah. Okay. Ya, Iken. Tapi kat sini sebab saya tak insist lagi pada equation, saya insist pada reaction je. Ya, kita akan buat cara ni. Ingat dah hang, pandainya aku mengajar. Good. Yang ni saya akan insist nanti bila kita kawan-kawan kamu dah dapat benda basic-basic tu lah. Dia akan jadi tambah BR2 UV. Betul? Ya, yang ni yang paling betul. Yes. Okay, teacher. Sebab Alright. saya ingat dulu kan waktu teacher ajar kan teacher insist like BR2 tu memang kena duduk dekat depan sebab UV tu kena Bukan duduk. saya insist, semua orang insist. Ya. Okay. Tapi teacher ajar saya. Ya. Alright, kena ada kat depan tapi nanti bila kita bagi alkene, bagi kawan kamu bernafas dulu bila kita masuk alkene, bila kita masuk benda lain dan kita akan insist benda tu. Bila dah pandai sikit tu, kita akan insist benda tu. Saya rasa cikgu tutor kamu akan insist nanti. Okay? Okay, teacher. Alright, ada soalan lagi yang lain? Miss, Yes? can I ask, just now the CL, another one? Yeah. This one, the plus, and then the C2 and the above one, C1, can I put in like C1 below there?
Okay, I don't really get it. I think what you mean is you put your CL at the down No, bottom. I mean CL put in front C1. CH3 there. I mean, is it Okay, can? for this one. Yeah. And then the So second you one, write the plus. CL CH2 like this. Yes. I mean, Okay, yes, you can. Is this what you meant? and then another one, the plus one, the part. And also I put CL at the At the CH3, the first part. Is the it can? first. I mean the CL, another one I put in below. How to say? What's that mean your answer? Okay. Yeah, we'll talk about that because I don't really get it. What's that mean your answer? Okay, thank you, Miss. Anything else yang lain? Tak ada dah teacher. Thank you teacher. Apa tinggal menyebut nak dengar orang tanya apa kan? Thank you, Miss. And teacher. Alright, thank you. Trish, yes? Trish? So Miss, for the CL, we can even substitute at the It's okay. below hydrogen one, right? Below hydrogen one, any of the hydrogen, to be honest. I choose the top one, but you can choose the bottom one. Okay? Yeah, If you decided, but, Trish, 1 second. But if you decided to choose the bottom one, we still substituting one only. The rest will still remain hydrogen. Oh, okay, madam. We only substitute. If that's why I use the word mono just now. We are not learning to substitute more than one. We always only substitute one hydrogen at one time. Yeah, Miss. Okay? Okay. All right. Thank Did you, I answer Miss. your question? Yes, Miss, you did. All right. Thank you very much, Miss. All right, sure. Lagi? Alah, Ikin hang pandai dah. Hang tak boleh buat ini aku ketuk pala hang. Puan tak tanya hang tadi. Boleh teacher, boleh. All right. All right. Have a good night. Thank you. Alright, good night teacher. Sure.